Labuan. seterusnya saya persilakan yang berhormat jerai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Datuk Yang Dipertua terima kasih atas peluang dan ruang untuk saya turut sama berbahas pelanjawan 2021 ini sudah pasti dalam tempoh wabak COVID-19 ini rangka dasar belanjawan tidak dapat lari daripada melakukan yang terbaik untuk rakyat. Sebanyak 322.5 bilion telah diperuntukkan dalam belanjawan kali ini. <coughs> Saya mulakan dengan uh, yang pertamanya dengan uh, projek lapangan terbang antarabangsa Kulim dengan empat landasan <coughs> yang mengambil masa keseluruhan hingga tahun 2050. Fasa pertama dan kedua pada peringkat awal pembinaan setelah siap dan diluluskan dalam Majlis Perancangan Fizikal Negara, MPFN. Projek berimpak tinggi yang mampu melonjakkan pendapatan kerajaan negeri juga memberi impak positif keseluruhan wilayah utara. Bagi negeri Kedah, lapangan terbang Terbasa Kulim ini mercu tanda yang hebat kepada dunia kerana dapat menambah kemasukan pelancong serta membantu unjuran kemasukan penumpang yang tidak mampu ditanggung oleh lapangan terbang Terabang Sawah Pulau Pinang. Setakat ini sejauh manakah pihak Kementerian Pengangkutan dapat memberi komitmen untuk meneruskan projek ini? Yang keduanya ialah, Datuk Ini Pertua, harapan kepada Kerajaan Sekutuan agar dapat memperuntukkan sebanyak 130 juta ringgit setahun kepada Kerajaan Negeri Kedah sebagai pampasan khas bagi pengekalan hutan simpan Negeri Kedah. Manakala pengekalan tanah pertanian yang dikhususkan untuk tanaman padi sekiranya diubah syarat komersial mampu meningkatkan kutipan cukai sebanyak 177.8 juta. Saya juga turut menyokong penuh permohonan kerajaan negeri bagi mendapatkan 10% dari kutipan cukai itu sebanyak 170 juta sebagai menghargai pengorbanan kerajaan negeri untuk keselesaan rakyat di negara ini umumnya. Datuk Yang Di-Pertua, Kementerian Pendidikan telah mendapat peruntukan terbesar sebanyak 50.3 bilion bagi menangani isu pendidikan dalam negara ini. Ramai murid di seluruh negara terkesan dengan pandemik COVID ini. Apatah lagi yang terlibat dengan peperiksaan awam seperti SPM dan STPM. Sudah tentu tekanan perasaan untuk menghadapi peperiksaan akan menjadi trauma kehidupan. Dalam hal ini saya cadangkan agar pelajar yang terlibat dengan peperiksaan diberikan segala kemudahan pembelajaran normal kerana pembelajaran atas talian internet pada hakikatnya tidak mampu memberi jawapan penyelesaian pihak kementerian saya cadangkan agar memberi kelonggaran dengan SOP yang ketat bagi membolehkan pelajar yang terlibat dengan peperiksaan awam khususnya SPM mampu belajar secara bersemuka seterusnya seperti yang pernah dicadangkan agar pelajar yang terkesan dengan Covid ini dapat diberi kemudahan dengan memudahkan bentuk soalan dan bentuk skema dalam menyelesaikan kemelut pembelajaran yang tidak teratur dan sering diberikan sering mendapat uh, sekolah ditutup semasa penularan wabak COVID ini. Seterusnya Datuk Yang dalam penataran kurikulum standar sekolah menengah KSM, KSSM, guru-guru pendidikan Islam dimaklumkan bahawa tulisan jawi telah ditiadakan dalam soalan peperiksaan peringkat SPM Asas alasannya ialah guru-guru dipahamkan bahawa murid-murid telah menguasai pengkaedahan tulisan jawi di tingkatan 1, 2 dan 3. Dalam mengangkat tulisan jawi sebagai wahana ilmu, sepatutnya keputusan Kementerian Pendidikan tidak terburu-buru memutuskan keputusan meniadakan tulisan jawi dalam SPM. Seolah-olah menjadi penyambung pihak-pihak tertentu untuk membunuh khazanah ilmu dari diolah sebagai tulisan yang berpengaruh di negara ini. Saya berpandangan KPM mesti bertanggungjawab sepenuhnya atas kehilangan tulisan Jawi sebenarnya dibuat secara halus. Sebagai orang yang pernah turun di lapangan, memberi kursus kepada murid dan guru di sekolah-sekolah dan institusi pengajian tinggi, bukan sekadar murid yang perlukan pendedahan Jawi, malah para guru juga masih terkial-kial dengan pengkaedahan tulisan jawi dan boleh disimpulkan bahawa pengajaran tulisan jawi hanya baru bermula di tingkatan 4 agenda apakah sebenarnya pihak yang berkepentingan untuk menghapuskan pengajaran dan pembelajaran jawi di peringkat menengah atas dengan meniadakan tulisan jawi di peringkat ini dan memasukkan pula teks tulisan jawi dalam buku sangat tidak memadai menjeruti pelajar masih ketinggalan dalam menguasai tulisan jawi. Ramai pelajar hilang identiti tulisan jawi malah tidak pernah tahu sejarah tulisan jawi tiba-tiba KPM yang menghapuskan tulisan jawi pada peringkat itu. Padahal di peringkat pekerjaan tinggi IPT umpamanya di UPM dan di UPSI disediakan pula kursus tulisan jawi asas terputus di tengah jalan disambung pula di hujung jalan. Kealpan inilah menyebabkan tulisan jawi tiada jati diri untuk bangun di kerana tangan-tangan cendekawan yang gagal memahami situasi nazaknya jawi mutakhir ini. Saya sarankan agar tulisan jawi dihidupkan semula untuk pelajar menengah atas dengan mengekalkan dan menambah baik dalam bentuk soalan dalam SPM khususnya. Begitu juga saya mohon agar guru-guru diadakan kursus perdana yang sering kali saya laungkan dalam parlimen ini bagi menguasai tulisan jawi agar kesinambungan khazanah negara ini akan terus dipelihara, dimertabatkan dan seterusnya dibudayakan oleh generasi yang akan datang. Datuk Yang Dipertua, dalam usaha untuk mengimbangi perkembangan teknologi hari ini, terdapat dua perkara penting yang perlu diberi cadangan kepada Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Pertamanya ialah menyediakan segala kemudahan sama ada sifatnya software ataupun hardware kepada rakyat supaya dapat mengimbangi penggunaan kemudahan teknologi oleh negara pencipta teknologi. Keduanya, memastikan masyarakat Malaysia mempunyai pengetahuan yang cukup untuk menggunakan teknologi yang dimiliki. Saya meneliti tulisan Wan Muhammad Nur Wan Daud dalam buku beliau Budaya Ilmu dinyatakan walaupun pembacaan merupakan jalan ilmu yang utama namun budaya ilmu hakiki perlu dikukuhkan dengan ilmu yang diperoleh melalui cara lain seperti perbincangan dan pendengaran. Budaya ilmu tidak sekadar terbatas kepada sumber akli dan rasional sahaja tetapi merangkumi juga wahyu dan ilham yang merangkau yang melangkaui batas akal. Sehubungan itu, sejauh manakah kemajuan dan pencapaian teknologi yang berkembang pesat, apalagi jika segala pencapaian dan perkembangan itu tidak dapat dinikmati secara menyuruh, ianya perlu diimbangi dengan keperluan, mem keperluan memiliki ilmu yang sesuai dengan kepesatan bertujuan mengimbang dampak negatif. Senario amalan membaca yang kajian yang dilakukan oleh Perpustakaan Negara Datuk Yang Pertua bahawa purata rakyat Malaysia hanya membaca 15 hingga 20 judul buku setahun. Kajian ini, kajian interim tabiat membaca rakyat Malaysia 2014 oleh Perpustakaan Negara Malaysia. Perikatan jumlah bacaan ini masih di tahap yang begitu rendah kerana tahap celik huruf Malaysia mencapai 95%. Dalam satu kajian rakyat Malaysia menghabiskan masa tidak kurang 20 jam seminggu di media sosial. Jadi berdasarkan perbandingan tempoh masa membaca dan tempoh masa di media sosial, sepatutnya jika kita kata sekarang menghadapi masalah dengan isu penyebaran berita tidak benar, fitnah dan lain-lain. Ini kerana masyarakat kita tidak menjadikan budaya ilmu sebagai pengiring kepada budaya di media sosial. Ya, Datuk Yang Dipertua. Seterusnya, dengan masa yang tidak singkat dalam masa yang singkat ini, dalam isu benih padi sah yang menjadi keluhan dan rungutan para petani, akibat kelompongan di sana sini hingga alternatifnya diberikan kepada pihak Nafas untuk mengendalikan semua urusan benih padi untuk petani pada tahun hadapan. Sebagai ahli parlimen yang mewakili golongan petani, golongan pesawah saya amat berharap pihak Nafas yang diamanahkan untuk mengambil alih penyediaan benih padi untuk pesawah di seluruh negara supaya tidak lagi mengalami kesilapan yang merugikan semua pihak. Malah harapan para pesawah agar kemelut dengan peritnya permainan harga benih yang tinggi atas terdesaknya petani tidak akan berulang serta tanggung tanggungjawab sosial pihak Nafas untuk uh, pesawah mampu memberi pulangan kebajikan kepada petani dan seharusnya akan menambah keyakinan petani terhadap kesungguhan kerajaan agar kebajikan dan nasib petani lebih terbela di bawah pengurusan pihak nafas. Dan yang terakhir, saya mohonlah di Parlimen Jerai, jalan dari Bidung ke Gurun masih tidak diturap dengan baik. Sejak dua tahun yang lepas saya telah pun bangkitkan masalah yang sama tetapi pihak yang berkenaan masih lagi tidak mengambil peduli dan rakyat setiap kali balik ke kawasan mereka merungut tentang jalan persekutuan yang masih belum dibaiki. Datuk Yang Dipertua, saya dengan ini menyokong Belanjawan 2021. Sekian, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Yang Mohd.